aku di sini. Mana Pok Yor ya? Janji nak gengal. Hai, Pok Yor dah tu. Aku suruh Pok Yor dah tu. Hello. Oh, Muin. Marilah, lewat ni. Nak pergi dah. Oh, tak apa. Siapa dah ni? Go. Ah. Apa? Dah? Eh, Muin, mau pergi dah. Dah mari lagi. Mari. Dah mari, nak pergi kak. Oh, Pak Haji siap lagi tu. Mana Pak Haji? Ada belakang dah. Tak tahu. Okay, saya lepas foto ada dah ni. Oh leluh. Semua jingai tak ajuk aku. Allah lah. Ku selalu mencoba. Kita lagi kan lah. Si, jangan mutah. Mutah malah kau ke? Okey, baik. Okey. Pakcik, kita nak ngasih ni ke? Kita terasi ni dululah pak mula-mula ni. Ha, tengok lagu mana. Masa pak ni comel dah. Tu tengok lagu mana. Masa comel dah pak ni ni. Ha, tengok saya mu ni. Ni. Kau banyak lain kali saya hon ni dah. Ayuh ni ni. Kekak pun ni keke saya mu. Kok ni ni? Bape ni. Hai. Koyak tu. Hello, Pak Haji. Bejap Pak Haji cari Pak. Bejap. Oh, Pak Haji ada ke? Ha, tengok ni saya boleh. Alhamdulillah ni. Kapu ni Pak kita tengok ni. Rana tak ngulu. Bayar ke tak? Aku berasa macam nak balik. Oh, penat. Adis tak jangan mutuh lah. Jangan pening lah, jangan mabuk lah. Tengok tua, tegak. Benar. Malu kau gila lah. Ku rasa cintaku satu untukmu. You want? Penat. Awak. Sedak lah kau gila. Tidur tu buat tula je. Balik-balik dah. Aku ni palo ni. Mabuk ni. Mabuk belakang dah awal-awal. Ya, kalau nak kelik kak, bangun gulung-gulung tasik belakang. Kita kelik lah. Berat benar dah pauk kita ni. Oh ya, Pak Haji balik lah. Boleh lah nak balik mana. Dah sipet-sipet lah budak-budak. Perut lapar dah ni. Ni nak kak Zohor dah ni. Boleh dah balik. Okey, balik lah. Lega aku kelik. Mujur tak motoh ah ni. Motoh lah tu tadi tu. Pak Haji alam hari dah tu. Apa tu? Kalau kita balik ten nasi ke. Jadi ni. Apa-apa ni belakang kau kan apa? Jalah. Lapa perut ni. Weh, Sekmo. Cepat-cepat ah. Aku lapar ni. Aku di sini.
selalu mengingatmu. Betapa hatiku merindukan kamu. Cik. Oh, Guano. Cik, ni kena ini tengok. Ikan kau boleh? Ike kacik, ike kapu, ike ike si ada ni cik. Oh, cuba aja nak tengok. Pasir, tua, rapu. Empat juga, tak ada lah. Tu me tienes loco, loco contigo. Yo trato y trato, pero baby.